Salam sejahtera, kita ke laporan Detik Niaga. 30.6% lembaga pengarah di 100 syarikat senaraian awam PLC utama di Malaysia terdiri daripada wanita. Manakala pembabitan wanita turut mencecah hampir 25% di kesemua PLC tempatan. Berdasarkan data disediakan Suruhanjaya Security, jumlah 36.6% ini berjaya dicapai 6 bulan lebih awal daripada tarikh sasaran 31 Disember 2023. Pengerusi 30% Kelab Malaysia, Dato' Ami Morris berkata, perwakilan lebih tinggi ini bertujuan menyediakan pemimpin wanita lebih berpengaruh. 30% Kelab Malaysia adalah sebahagian daripada kempen global yang diterajui pengerusi dan ketua pegawai eksekutif. Ia bertujuan meningkatkan kepelbagaian, ekuiti dan keterangkuman di peringkat lembaga pengarah dan pengurusan kanan. Pasaran Wall Street ditutup tinggi awal pagi ini untuk hari kedua berturut-turut dipacu saham teknologi. Ia susulan kadar inflasi Amerika yang menurun kepada 3% pada Jun, terendah sejak 2021. Dalam pada itu, majoriti bursa utama Asia diniaga tinggi pada sesi awal dagangan pagi ini. Bursa Malaysia dibuka kukuh pada sesi awal dagangan hari ini. Pada jam 9 pagi, indeks FBM KLCI menokok 3.16 mata kepada 1399.39. Sementara itu, ringgit dibuka lebih tinggi pada 4.542 berbanding dolar Amerika daripada 4.58 yang dicatatkan petang semalam. Dan sekian laporan Detik Niaga. Salam hormat dan Assalamualaikum.